Hi, Assalamualaikum everyone. I'm Teacher Nurlisa, and for today's class, we are going to learn about colours. Tetapi daripada pukul 1 sampai pukul 2 di dalam Google Classroom kamu, cikgu hendak kamu buat dulu worksheet yang ni sendiri dahulu. Dan nanti kita masuk dalam kelas, kita akan bincang seperti biasa. Okey. Kepada murid-murid yang masih lagi belum mengetahui mengenai colours, jom cikgu briefing sikit mengenai colours, iaitu tajuknya warna. Jom. Okey. Ini adalah satu warna. This is a colour. Green. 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 Green itu warna hijau. Red. R-E-D. Red. Red itu warna merah. Blue. B-L-U-E. Blue. Blue itu warna biru. Yellow. Y-E-L-L-O-W. Yellow. Yellow itu warna kuning. Orange. O-R-A-N-G-E. Orange. Orange itu warna jingga. My favorite color. P-I-N-K. Pink. Pink itu warna merah jambu. Okey, macam mana kita nak buat sebenarnya worksheet ni? Okey, mari kita baca. Match color and complete the sentences. Match ini maksudnya padankan. Maksudnya kamu kena padankan daripada warna ini. Tarik dengan pensel biasa. Kamu tarik pensel kamu dan cantumkan kepada alat tulis tersebut. Color, jadi dia suruh kamu warnakan. Warna green, red, blue, yellow, orange dan pink. Tadi cikgu dah ajar kan? Okay, good. Sekarang last kali, complete the sentences. Complete the sentences yang di bawah ni. Kamu kena tulis what color are they. Baca satu-satu. Tengok gambar what the book is. Contoh. The book is, mana book? This one book. Okay, patah balik apa? Color apa? Pink. Okay, tulis P-I-N-K. Kalau boleh, I want you to write in small letters. Tulis dalam huruf kecil. Jangan tulis all capital letters. Okay, I think that was easy. Kalau kamu tak faham, kamu boleh tanya teacher di WhatsApp, Google Classroom, ataupun sewaktu di Google Meet nanti. So, I wish you good luck to everyone and I can't wait to see you in the Google Meet. Bye-bye.